Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat-sobat ya. Okey, hari ni hari ketiga saya turun. Ini tak ramai lah. Ni ada kawan-kawan baru turun hari ni daripada Bandar Tenggara bang . Ada 3 orang hari ni. Tu cek Ramran, cek Ramran. Awak dah sempat terlupa. Muhammad Said dah ni. Muhammad Said. Nanti ada Facebook bang. Ada. Nanti kita boleh friend dengan dia orang lagi. Baru kenal. Cuba nasib bang. Ya, betul. Tengok macam mana insya-Allah hari ni. InsyaAllah. Hari ni mudah-mudahanlah rezeki kami insya-Allah. Doakanlah. Okey. Semoga dia pun akan selalu usai insya-Allah. Okay, kami pun dah siap-siap loading dah ni. Nak bergerak lagi. Dah pukul 7, masa dekat pukul 7 ni. Kita pun hari ni ke bawah lagi lah. Okay. Lepas saya habis lagi sahabat asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dah sampai spot pertama ni. Kita tak nak cuba mancing lah . Spot pertama ni insyaAllah lah. Oh, dah ada makan lah. Oh, kabut. Alhamdulillah. Okay, nanti saya update. Okay, sobat. Strike dah . Alhamdulillah dah strike dah. Alhamdulillah, kamu dapat jenggi. Oh. Alhamdulillah, sahabat, udang lagi. Strike lagi, sahabat, strike lagi, strike. Tak sempat, sahabat, ya. Alhamdulillah, sahabat, sweeping lagi. Sweeping. Alhamdulillah sahabat, strike lagi, strike. Letak makan sahabat . Memang kau sahabat. Alhamdulillah. Oh, jenggi. Hari ni kita layan jenggi. Kita pakai cacing hari ni . Hari ni kita pakai cacing . Strike sahabat . Strike. Banyak tadi . Ada 4 ekor ke 5 ekor saya tak rakam . Tak sempat sahabat . Tak sempat nak rakam.
Tinggi banyak sangat. Okay, strike, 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 strike. Tak ada sebab, alhamdulillah. Tadi bagi dia makan ni. Strike sama sebab, strike, strike. Spek kuning botol sebab, spek kuning botol eh, spek kuning botol. Alhamdulillah, sahabat-sahabat, strike. Strike, sahabat-sahabat, strike. Alhamdulillah. Udang halus-halus lah, sahabat-sahabat. Hari ni sadu kurang. Payah, sadu. Betul spek kuning eh. Betul spek kuning eh. Alhamdulillah tak sebab strike lagi strike. Aduh, menghilang ke mana tak tahu tak sebab. Alhamdulillah kena kaki sahabat. Rezeki eh. Kaki pun naik. Double strike eh. Double strike. Strike, sahabat-sahabat, strike. Alhamdulillah, spek kuning sadu eh. Spek kuning botol. Aduh, sahabat-sahabat ya, sahabat, sahabat. Thank you.
start. Nampak start. Saya laju pula tu. Thank you.
yang tak boleh tahan tu. Alhamdulillah. Sepik kuning, sepik kuning. Okey sahabat-sahabat eh. Hari pun dah petang. Hari ni hari last lah, saya pun nak balik dah. Ini hasil kita eh. Ini 2 kilo lebih dah cukup. Okey, nanti saya update lagi dekat JT sahabat-sahabat eh. Okey. Okey sahabat-sahabat eh. Kita dah sampai JT ni, kemas-kemas baik aja hari ni. Ni atas JT Helmi lah ni. Kita kaki tanah abang. Mandi-mandi, solat, balik. Ha ni warna. Macam semana tu. Nak sewa boleh, boleh tu boleh eh. Okey. Ini dalam dalam rumah kakak yang saya sewa ni. Tengah repair belakang. Sebelum ni ada dapur dengan tandas. Tengah repair. Okey, sebab ha ni eh, hasil dia semua sekali. Target nak penuh kantong, tak dapat penuh. Badan pun dah letih lah, so kita balik lah hari ketiga. Okey, sahabat-sahabat eh. Alhamdulillah lah, 8 kilo boleh tahan juga eh. Okey, sahabat-sahabat. Biasa kalau jual pun 1 kilo 70. Kalau 8 kilo kali lah eh. Okey, sahabat-sahabat lah. Ini hasil kita, kita dah timbang. Tu lebih kurang lah, 8 kilo lebih sikit je eh. Tu semua sekali ni yang hari ketiga ni, 2 hari punya. 2 hari 6 kilo. Hari ketiga pun 2 kilo lebih kurang. Tak banyak sangat eh. Hari pertama banyak 4 kilo. Hari kedua dan ketiga kurang sikit. Okey eh. Okey sahabat-sahabat eh. Barang-barang tu dah siap, loading. Kita nak mandi-mandi, lepas tu solat maghrib, lepas tu kita baliklah ke rumah eh, Kota Tinggi. Alhamdulillah eh, teruk kali ni. Taklah bergasak sangat. Tapi ada lah eh. 8 kilo. 8 kilo lebih, dekat-dekat 9 ni. Alhamdulillah sahabat-sahabat eh. Okey sahabat-sahabat, yang mana yang belum subscribe channel saya, mohon subscribe channel saya eh. Okey. Support dari sahabat-sahabat saya harapkanlah eh. So, saya terus semangat buat konten lagi sahabat-sahabat eh. Mungkin next trip saya nak try mancing laut kalau angin dah teduh eh. Kita turun laut pula lepas ni, kita buat video mancing laut pula eh. Membottom jenahak eh, cek jenahak dengan tinggi pula eh sahabat-sahabat eh. Okey sahabat-sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.